Jepun merupakan sebuah negara yang dikenali dengan teknologinya yang serba canggih, keindahan alam yang memukau dan juga budaya yang penuh dengan tradisi serta inovasi. Jepun juga telah lama menjadi simbol bagi sesebuah negara maju dan moden. Negara ini bukan saja terkenal dengan ekonomi yang berkembang pesat, malah juga terkenal dengan masyarakat yang menghormati antara satu sama lain dan disiplin yang tinggi. Namun, di sebalik semua pencapaian ini, Negara ini perlahan-lahan kehilangan penduduknya Bandar-bandar kecil semakin sunyi Banyak sekolah yang mulai ditutup kerana tiada lagi pelajar Dan generasi muda yang semakin berkurang Jika keadaan ini berterusan tanpa jalan penyelesaian Jepun mungkin sebuah negara yang tidak lagi wujud pada masa akan datang Pada era awal abad ke-20, Jepun merupakan sebuah kuasa Asia yang agresif untuk meluaskan pengaruhnya di rantau ini. Semasa Perang Dunia Kedua, Jepun yang ketika itu menjalinkan kerjasama dengan Jerman dan Itali, melancarkan serangan secara besar-besaran ke atas negara-negara Asia Pasifik dan menawan banyak wilayah termasuk Korea, China, Malaysia, Indonesia dan beberapa lagi negara lain. Semuanya berakhir apabila Amerika Syarikat telah menjatuhkan bom atom di bandar Hiroshima dan Nagasaki pada Ogos 1945 yang telah mengorbankan ratusan ribu nyawa. Negara ini bukan sahaja kehilangan kuasanya sebagai sebuah empire malah terpaksa menerima syarat-syarat ketat daripada pihak musuhnya termasuk pendudukan Amerika di Jepun selama beberapa tahun Namun, daripada kehancuran inilah bermulanya kebangkitan luar biasa Jepun dengan bantuan ekonomi daripada Amerika Syarikat dan reformasi besar-besaran dalam sistem pentadbiran serta industri, Jepun mula membina semula negaranya. Pada era 1960-an hingga 1980-an, syarikat-syarikat seperti Sony, Toyota dan Honda bukan sahaja menaluki pasaran antarabangsa, malah menjadi simbol kejayaan negara ini. Jepun berubah daripada negara yang hancur kepada kuasa ekonomi kedua terbesar dunia selepas Amerika Syarikat. Menjelang era 1990-an, keadaan mula berubah. Ekonomi negara itu terus merosot selama lebih satu dekad dan dikenali sebagai tempoh Lost Decade. Syarikat-syarikat besar terpaksa mengurangkan tenaga kerja atau membekukan pengambilan pekerja baru sekaligus menyebabkan kadar pengangguran turut meningkat. Dengan peluang pekerjaan yang semakin mengecil dan kos sara hidup yang tinggi, kini ramai yang lebih memilih untuk kehidupan berkarier dan hidup secara individualistik untuk memastikan syarikat terus bertahan Kerajaan secara tidak langsung memberi tekanan kepada sektor swasta untuk meningkatkan produktiviti Perkara ini telah menyebabkan budaya karoshi atau kematian akibat kerja berlebihan menjadi fenomena yang semakin biasa Ramai pekerja terutama lelaki menghabiskan hampir seluruh hidup mereka di pejabat dan kurang masa untuk bersosial. Dalam masa yang sama, wanita Jepun mula memilih kerjaya berbanding kehidupan berkeluarga. Dengan tekanan kerja yang tinggi, ramai yang merasakan bahawa perkahwinan bukan lagi satu keutamaan. Pada tahun 2008, jumlah penduduk Jepun mencecah 128 juta orang. Kini, angka itu telah menurun kepada 124 juta dan dijangka terus berkurang dalam tahun-tahun yang akan datang. Salah satu punca utama ialah kadar kelahiran yang sangat rendah. Pada tahun 2023, secara purata, setiap wanita di Jepun hanya melahirkan sekitar 1 atau 2 orang anak. Bagi mengekalkan jumlah penduduk Setiap wanita sepatutnya mempunyai sekurang-kurangnya dua anak Ini bermakna generasi baru yang lahir tidak cukup untuk menggantikan generasi lama yang semakin tua Budaya kerja Jepun yang menuntut komitmen yang tinggi juga menyumbang kepada isu ini Ramai juga yang memilih untuk tidak berkahwin kerana melihatnya sebagai beban tambahan dalam kehidupan yang sudah cukup mencabar dengan semakin ramai warga tua dan semakin sedikit golongan muda Banyak bandar kecil tidak lagi didiami kerana kebanyakan rakyat Jepun Memilih untuk tinggal di bandar-bandar besar seperti Tokyo dan Nagoya Manakala banyak perniagaan kecil terpaksa ditutup kerana ketiadaan pekerja dan juga pelanggan Sistem pensyen dan kesihatan Jepun juga semakin tertekan kerana jumlah warga emas yang memerlukan bantuan semakin meningkat Sedangkan jumlah pembayar cukai semakin berkurang Menyedari bahaya situasi ini, kerajaan Jepun telah mengambil beberapa langkah untuk mengatasi masalah penurunan populasi. Antara usaha yang dilakukan termasuk memberi insentif kewangan kepada pasangan yang ingin mempunyai anak serta memperkenalkan polisi kerja yang lebih fleksibel untuk membantu ibu bapa mengimbangi kehidupan keluarga dan kerjaya. Walaupun terdapat peningkatan kecil dalam kadar kelahiran selepas pelaksanaan polisi tersebut, ia masih jauh daripada mencukupi untuk menghentikan penurunan populasi yang semakin berterusan Selain itu, terdapat perbincangan mengenai keperluan untuk membuka pintu kepada imigrasi bagi mengisi kekosongan tenaga kerja Namun, sebagai sebuah negara yang sangat menjaga budaya dan identiti sendiri Jepun masih belum sepenuhnya bersedia untuk menerima pendatang asing Krisis demografi Jepun adalah satu cabaran besar yang mungkin akan menentukan masa depan negara ini jika langkah-langkah yang diambil tidak memberi kesan yang cukup signifikan, Jepun berisiko menjadi sebuah negara yang semakin tua tanpa generasi muda yang mencukupi untuk meneruskan legasi mereka. Apa yang berlaku di Jepun juga menjadi pengajaran kepada negara lain, terutamanya negara-negara maju yang turut mengalami kadar kelahiran yang menurun.